she's a good boss. If she's a good boss. Lagi kata bilang sama boy sini tu. Sebentar ni tu. Saya ada dua puluh dua puluh tu. Marah. Marah kata kamu dah nak kata dua puluh tu. Kalau bawa lagi tanda nak tanda nak cari tak. Cari tak. Kalau ni, ya, kalau begini. Yeah.